Assalamualaikum dan selamat pagi kembali anda bersama Ardin Belarik dalam segmen The Fu Rahman yang dibawakan oleh Lembaga Tabung Haji dan CATS FM. dan untuk pagi tok uh, kita akan berkelakar dengan topik yang baru untuk minggu ini dan of course uh, yang akan bersama dengan Ardin Belarik sekarang ini uh, kita ada pegawai Hal Ehwal Islam di Jabatan Agama Islam Sarawak dan juga pembimbing Ibadah Haji Tanah Air dan Tanah Suci. Kita nak ucapkan selamat datang dan assalamualaikum kepada Ustazah Hajah Rugayah binti Haji Cik Assalamualaikum. Waalaikumsalam Betul lagi kita berkat alhamdulillah <laughs> rezeki berjumpa lagi ah. Ha? Kan. <laughs> Jadi untuk hari tu kita akan menyentuh berkenaan dengan Haji itu Arafah. Betul Ustazah? Betul. dan sebelum kita nak belakarkan dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan hari Arafah, suka untuk saya ingatkan ah 9 Zulhijah puasa pada hari Arafah akan menghapuskan dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang hadis riwayat uh, Muslim dan bagi kita yang berpuasa alhamdulillah kita orang ambil kesempatan untuk, uh, untuk uh, memanfaatkan uh, ganjaran yang telah pun dijanjikan kan ustaz oh, betul uh, baiklah alright uh, kita nak kelakar sentuh uh, lebih lanjut lagi berkenaan dengan hari Arafah So nak nanya dengan Ustazah, apakah keistimewaan hari Arafah dalam ibadah Haji dan kenapa ianya dianggap sebagai kemuncak Haji? Okay, terima kasih, Aldin. Sabar -sabar. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah para pendengar uh, apa KSFM Dan para penonton yang kita kasihi Alhamdulillah uh, kita tajuk pada kemuncak haji Yang sangat ditutunggu oleh jemaah haji mm -hmm. Menawun nunggu tu Aldin Alhamdulillah bertahun-tahun Kadang-kadang sampai si sempat pun berjumpa dengan haji tu Iaitu haji Haji itu Arafah ha? disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda dalam sahih sunan At Tirmizi nombor 889 dan sahih Ibnu Kuzaimah ada menyebutkan al-Hajju Arafah. Haji itu ada Arafah din bermakna sesiapa yang mengerjakan haji disebut oleh yang mana Nabi dah menyentuh bahawa munsi Si ada berada di Arafah dalam tempoh wukuf di Arafah pada 9 Zulhijjah. Pada 9 Zulhijjah, jemaah kita akan wukuf di Arafah bermula daripada gelincir matahari. waktunya kalau ikutkan memang waktu wukuf di Arafah bermula dari gelincir matahari sehinggalah terbit fajar pada 10 Zulhijjah. Tetapi jemaah kita akan berada di sini, biasanya maghribnya akan uh, akan pergi ke Muzalifah lah hmm. kebiasaannya. Kerana uh, hukumnya orang yang berada di, kalau mengerjakan haji, si sempat berada di Arafah atau Aldin walaupun seketika nyesi sempat berada dalam tempoh wukuf uh, tersebut maka haji lah baginya aldin oh. ah oh. ah sebab ialah disebut kemuncak haji oh. jadi setiap jemaah kita yang hendak mengerjakan haji dan sesiapa yang hendak mengerjakan hajinya mesti berada walaupun seketika dalam tempoh tersebut hmm. uh, maka adalah haji baginya walaupun sekejap walaupun dalam kenderaan dia hmm. boleh berada di Arafah tersebut contohnya jemaah kita yang sakit hmm. ha menjadi hmm. mab oleh eh uh, dengan pasukan uh, apa petugas kesihatan kita yang akan lalu dalam tempoh tersebut daripada Zuhur uh, sehinggalah waktu ukuf di Arafah ya sehingga daripada Zuhur lah sehingga se subuh esok paginya lah 10 zulhijjah lah ha uh, bermakna dalam tempoh tersebut sesiapa yang berada di Arafah maka adalah haji baginya ha, ya kemuncak hajinya aldin mana kalau dia si ada berada di SIA Jemaah kita siap ada si berada di Arafah ketika itu, hmm. makanya si ada haji lah baginya. Hmm. Ha, kesianlah nak. Ha, jadi semua jemaah kita akan berada di sana hmm. dalam tempoh tersebut. Walaupun punya sekejap, ia eh, disebutkan al hajju Arafah. Dan kenapa kalau kita nangga daripada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kemuncak tu dah disebutnya Ma min yau min akhramin ayyatikallah fihi Abadam minan nar min yaumi arafah. Ha, maknanya si ada satu hari yang lebih banyak dibebaskan hambanya daripada api neraka berbanding dengan hari arafah tu. Ha, subhanallah. Untuk riwayat Muslimah, Subhanallah. Kalau An Nawawi dan Ibnu Al qayyim Al Jaziyah yang menyebutkan bahawa yang mengaku bahawa hari Arafah tu di mana Allah membebaskan banyak hamba-hamba daripada api neraka pada hari tersebut. Ha, hmm. hari itu dianggap waktu yang sangat mustajab pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan mustajab doa kita pada hari tersebut dan hari tersebutlah puncak kepada ibadah haji yang mana taubat ha, daripada hamba-hambanya pada hari tersebut pelaksanaannya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat ditunggu-tunggu oleh jemaah kita. Hmm. Ha, dan dan kalau kita nanga khairul doa doa Yaumiy Arafah. Ha, yang disebut oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebaik-baik doa itu adalah doa pada hari Arafah. Ha. maka Imam Nawawi dan Ibnu Hajar Al-Asqalani menyebutkan bahawa eh uh, tu ulama besar kita yang terkenal bahawa eh uh, sidak tu nya menyebut bahawa istimewa hari itu umat Islam yang menunaikan haji berhimpun di Arafah dan Allah memberi rahmat dengan limpahan pada hari tersebut dengan pengampunan dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, kita dianjurkanlah ...berdoa, minta ampun, berzikir pada Allah Subhanahu Taala pada hari tersebut. Ha? Ya antara lah kalau kita nangka kelebihan kelebihan dan kena haji itu disebut haji itu adalah arafah. Ha, walaupun Selain daripada Wukuf di Arafah Terdapat rukun-rukun yang lain Untuknya mendapat Kesempurnaan haji tersebut Al-Din oh. Untuknya ada pakejnya Untuk penyempurnaannya Sebagai uh, haji tadi Penyempurnaan ibadah haji Pada seseorang itu Ya ha. Faham Ya adalah untuk mereka uh, Tetapun-tetapun Allah Yang berada di Tanah Suci uh, Kini itu uh, Untuk menyempurnakan Ibadah haji Dan untuk umat muslim Yang berada uh, Di Selain daripada Tanah ha. Suci Maybe kita yang berada di Malaysia pun ya. Ya. boleh habis kesempatan untuk berdoa banyak-banyak berzikir, berzikir taubat betul amalan kita kan alright kita dah menekankan berkenaan dengan haji adalah arafah ya dan apabila berada di padang arafah padang pengampunan dipenuhi dengan lautan munajat daripada tetamu-tetamu ya. uh, Jemaah Allah, jemaah-jemaah ya. uh, haji ya. yang berzikir di sia oh, ya. yang ambil kesempatan sehabis ya. baik untuk ya. diampunkan dosa-dosa ialah kita manusia ya. uh, dosa besar dan dosa kecil. Dosa kecil dan kecil nampaklah kadang-kadang kita asyik bahasan kita pola ya. Oh. Kan, minta diampunkan dan sebagainya. Jadi nak nanya dengan kita ustazah. Macam ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan wukuf di Arafah semasa haji wada'. Terima kasih Aldin. <coughs> Kita nanggam berdasarkan uh, dalil hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Rasulullah baginda terus ber berdiri berwukuf sehingga terbenam matahari dalam Sahih Muslim uh, nombor 1218. Uh, hadis ini menyebutkan bahawa uh, Nabi perjalanan Nabi ketika tiba di Arafah pada 9 Zulhijjah. Hmm setelah tiba baginda bersama rombongan haji haji wadak yang juga haji uh, disebut haji wadak kerana haji itulah haji terakhir dan pertama dan terakhir baginda Rasulullah sallallahu oh. alaihi wasallam yang mana baginda solat zuhur dan asar ketika berada di Arafah bersama dengan sahabat-sahabat dan rombongan uh, ketika itu uh, kemudian mereka mengerjakan solat jamak secara qasarlah ha jamak dan qasar zuhur dan asar ha ketika itu dan baginda serta sahabat ber, berdoa daripada maghrib ha? daripada zuhur ke asar tersebut setelah solat sehingga maghrib kemudian mereka bergerak ke Muzdalifah ha kalau kita nanga dalam hadis yang berkaitan yang mana baginda tu peristiwa wukuf baginda kedatangan baginda tiba di Arafah pada 9 Zulhijjah ya aldin ha? sebagaimana tradisi haji tu uh, yang disanakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tu diikut oleh kita kini tu lah 9 hmm. Zulhijah maka jemaah kita bermulalah Arafah berada di Arafah yang mana sidaknya pada 8 Zulhijah dah berada di uh, di Arafah lah kalau jemaah kita lah walaupun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Mina lah 9 Zulhijah tersebut maka baginda bertolak terus ke Arafah pada 9 Zulhijah solat Zuhur secara solat Zuhur dan sah secara jamak dan qasar. Kemudian baginda berdoa sepanjang hari sepanjang berwukuf di Arafah sehingga sahabat punnya ingat Rasulullah sampainya sahabat ingatnya berpuasa pada hari tersebut. Mm -hmm. Aa, tapi bila bila sahabat bagi airnya minum, alhamdulillah maknanya dia sempat berpuasa pada hari tersebut. Ah ha? dan sebab so ialah kita tadi sunat uh, orang yang tidak mengerjakan haji, makanya disunatkan berpuasa mm -hmm. dan dan tidak disunatkan bagi yang tidak mengerjakan haji lah aldin ya. Ha? Mm -hmm. Jadi kemudian setelah itu Maghrib ah baginda dan dan sahabat-sahabat yang mengerjakan haji ketika itu bergerak ke Muzalifah setelah terbenam matahari Maghrib dan Isyak di Muzalifah secara jamaah kita melihat solat Maghrib dan Isyak. Pengajaran daripada wukuf di Arafah tu tenangga Banyaklah sepatutlah mungkin kita boleh sentuhlah ya, Aldin. InsyaAllah, pengajaran-pengajarannya wukuf di Arafah tu boleh sentuh terus lah, ha? Aldi ya, ya, ya. kesungguhan dalam berdoa, bagaimana Rasulullah menunjukkan kelebihan-kelebihan ketika wukuf di Arafah mustajab doa tu yang kita sebut nah yang mana Rasulullah tu ny memberi contoh yang jelas pentingnya berdoa bersungguh-sungguh ketika di Arafah bermunajat kepada Allah baginda bukan hanya sekadar wukuf secara fizikal lah tetapi baginda berdoa dengan sepenuh hati ny menyerah segala urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kalau kita melaksanakan seperti tu secara automatik jemaah kita tu dengan bersungguh-sungguh munajat berdoa Otomatiknya uh, mengikut Sunnah Rasulullah. Uh. Selain daripada yang dapat pahala Doa diterima Allah subhanahu ta'ala Pengampunan Dia dapat pahala lagi mengikut sunnah Rasulullah Apa yang Rasulullah buat ketika itu Dengan berdoa dengan khusyuk Bermunajat kepada Allah subhanahu ta'ala Dan itu adalah penghargaan Allah subhanahu ta'ala Tidak hamba-hambanya Di hari Arafah yang Dan baginda memberikan perhatian yang penuh terhadap hari Arafah tu Rasulullah tu. Bukan sahaja pada hari untuk berukuf Tetapi tetapi hari itu adalah kesempatan yang sangat bernilai, sangat sangat bernilai seumur hidup setiap jemaah kita. Itulah yang paling benai, bernilai dalam kehidupan yang akan ngembak kepada kehidupan bahagianya di akhirat yang akan datang. Jadi kesimpulannya kita nangga dalam apa peristiwa wukuf di Arafah tu semasa haji wada tu adalah contoh terbaik pelaksanaannya baginda sallallahu alaihi wasallam dalam melaksanakan haji ya. Jadi yang mana jemaah kita mengambil contoh daripada apa yang Rasulullah buat pelaksanaan syariatnya sehingga kita kini tola. Hmm. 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 Alright, uh, dan selepas ini kita akan kembali lagi. Tapi diingatkan sekali lagi uh, kepada tetamu-tetamu Allah yang berada di tanah suci untuk hari lagi uh, wukuf di Arafah, hanya yeah. sunatkan untuk berpuasa. Yeah. Tapi untuk kita yang maybe Si haji uh, tu, si haji tu sunat, sunat berpuasa pada hari arafah. Uh, manfaatkan apa yeah. ganjaran yang telah pun uh, dijanjikan. Yeah. Right. Jadi ustazah nak tanya Aulustazah intipati penting yang boleh kita dapat menerusi khutbah wada. Oh, okay. Hmm. Okey, terima kasih Aldin. Uh, subhanallah betapa uh, haji wada tu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah ha ini disebut khutbah wada satu perkara yang amat berharga bagi kita Aldin sepanjang hidup umat Islam sehingga akhir zaman yang mana pegangannya tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam khutbah baginda pesanan yang disebut sebagai pesanan terakhir baginda ketika mana disebut fa'in dima akum wa amwalakum wa a'radakum antara intipatinya yeah, yeah. sesungguhnya darah kamu ha? dima akum, wa amwalakum harta kamu ha? dan wa'radakum wa dan maruah kamu adalah haram ha, haram disebut itu dilanggar seperti haramnya hari ini maksudnya di bulan dan di bulan ini dan negeri ini dalam sahih bukhari menyebutkan dalam hadis 1739 dan sahih muslim 1218 dan mana disebut Intipati daripada khutbah wada' baginda tu larangan riba. yang yang menyebut daripada pesanan baginda tadi bahawa persamaan insan tentang tanggungjawab terhadap wanita dan sempurnanya agama pada hari tersebut yang mana Rasulullah menyampaikan haram dilanggar seperti haramnya hari ini yang disebut bahawa Maruah kita kesucian darah Harta dan maruah sesama Muslim itu Perlu dijaga Yang menjelaskan bahawa Haram dilanggar itu bermaksud Menunjukkan umat Islam Sesama Islam Yang si boleh melakukan zalim ha. Si boleh melakukan perbuatan zalim Terhadap saudara kita Sama Islam ke? Ha. Ataupun Uh, sesama yang yang manusia tu uh, insan uh, yang mana baginda menyamakan keharaman, keharaman tu iaitu keharaman uh, melanggar uh, apa nak kezaliman tadi melakukan kezaliman uh, uh, melanggar uh, apa uh, maruah apa nak uh, martabat maruah seseorang contohnya harta uh, ber, sama dengan haramnya pada hari uh, uh, Arafah tersebut Kemuliaan Arafah tu Harus dijaga Macam mana kita nak jaga Maruah, harta, darah dan Nyawalah maksudnya Seseorang tu Jadi penting yang jaga kehormatan Hak orang lain Dan di situ Rasulullah menyebutkan Tanggungjawab kita tu Menjaga Ada wanita juga Al-Din hmm. Ya seronoknya Alhamdulillah Allah mengangkat Mertabat wanita Pada hari tersebut Rasulullah jelas Memberi penekanan Sangat besar Terhadap menjaga kehormatan Dan hak orang lain lain tu, dan dalam khutbah baginda menjelaskan bahawa si ada seorang muslim yang pun yang boleh merendahkan maruah saudaranya jadi di situ kepercayaan sesama umat islam kasih sayang, penghormatan as asas terhadap satu sama lain, maka dalam khutbah wadah tu juga Rasulullah menyebutkan amaran terhadap perbuatan zalim dan kezaliman sesama kita lah ha, dan di situ juga uh, sebenarnya Rasulullah menyampaikan prinsip-prinsip Islam keutamaan kita tu dalam Islam menjaga hubungan sosiallah kewajipan kita sesama muslim jadi sebagai kesimpulan daripada soalan aldin tu taklah khutbah wadah tu sebenarnya menyampaikan mesej penting tentang perlindungan hak sesama muslim pengharaman segala bentuk kezaliman dan pentingnya menjaga hubungan baik kita tu dalam masyarakat Islam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan umat Islam bahawa darah, harta dan maruah sesama kita tu adalah haram untuk dilanggar ha. dan harus dijaga sebagaimana kesucian hari Arafah ha. pada bulan ini, iaitu bulan Zulhijjah dan di Tanah Makkah, ayah maksudnya tadi ha. intipatinya sangat penting lah untuk ya. kita ambil pengajaran jadi ha. larangan riba larangan riba uh, untuk pengusaha-pengusaha dan usahawan-usahawan yang peniaga, pastikan kita ambil tahu Sangat-sangat. Ha. Kan ha. apa itu riba berapa pembagiannya, ha. berapa untuk yang boleh kita orang dapat dalam penjualannya ya. supaya kita asyik uh, terkena ya. uh, dengan isu riba riba nah. eh, ha. masuk darah Ustazah oh, ya nah, uh, masuk ya. darah kita right. pun sama kan. ha? nak jaga kita nak sentuh berkenaan dengan cabaran Ustazah ya. cabaran, cabaran semasa apabila berada di Arafah ya uh, dan uh, amalan amalan jemaah haji yang boleh dilaksanakan sewaktu wukuf di Arafah oh. so kini kita boleh dengar Panas sih nun. Oh, ha, uh. jadi kebujur lagi. Ia Ha. Betul, Adin. Ya Allah, Subhanallah. Itulah ujian lah. Ha? Mm -hmm. Ujian utama dari sudut fizikal, mental, emosi jemaah kita. Baik ada di Arafah yang perlu kekuatan. Pakej. ah, ha, Pakej tu termasuk kewangan sekali ya. Oh. naknya perlu apa semua uh, untuk persediaan tadi. Ha, Dia nak sihat. Dia terpaksa mungkin uh, Vitaminnya beli. Benda-benda yang bermanfaat Yang ya. perlulah untuk pelaksanaan ibadahnya. Munya panas suhu yang sampai berapa Ustaz? Oh, kita nanggar sekarang tu lebih 40. Ha. Banyak, ha, uh, 40 ke 60. Wah. <laughs> kan? Kita nanggar dalam uh, kenyataan daripada Gajah Saudi. Ya, mm. Yang beberapa hari lepas lah. Ya. Uh, yang hari tu kita si pasti lagi. Sampai ha. Uh. yang buka kipas bah oh, untuk uh, mengurangkan betul. rasa panas. Ha. Sangat mencabar lah. Hmm. Kadang-kadang 40, uh, uh, mungkin juga sekarang tu uh, kalau kita nanggar 44 sehingga 47 uh, darjah Celsius kan. Kepanasannya sangat. Itu uh, data rasmi daripada Arab Saudi yang yang ya, kita nanggar lah hmm. ha, antaranya. Okey, cabaran tu kita nanggar uh, dengan suhu tadi yang tinggi tu Aldino. Mungkin kita sitok dah memang dah rasa ialah kepanasan yang sangat menyebabkan yeah. kita berkipas tadi aircon-nya mungkin buka sepeda tu gigit lah. 34 tahun <laughs> 34 darjah Celsius untuk yeah. Tahun lepas gigi kita dah dah. Yeah. Ah. Betul. <coughs> Jadi uh, apakah Itulah uh, cabarannya. Fizikal, uh, mental, emosi kena persediaan. Jadi amalan pun kena laksana juga. Dia uh, hmm. nak mula cabarannya, bila rasa panas tadi Aldin, dia nak mula amalan untuk mungkin agak uh, mencabarlah sikit. Dengan khusyuk tadi, berkipas lagi, ni nak khusyuk katanya nak. Hmm. Tapi itulah ujian dan cabaran di Tanah Suci, di Arafah tu khususnya. Sekarang tu lah. Jadi amalan tu, Walau bagaimanapun perlu juga dilaksanakan oleh jemaah kita lah yang ketika tu wukuf di, yang yang kita nangas wukuf di Arafah. Ha? Sekarang Uh, sekarang tu uh, ialah semalam sidaknya wukuf di Arafah uh, pada 9 Zulhijjah uh, di sinun jadi wukuf di Arafah tu kita tahu sebagai tadi disebut sebagai puncak ibadah Haji maka amalannya solat zuhur berjemaah jemaah kita uh, secara jamaah tamam lah bagi jemaah Haji kita uh, berdoa antara dengan khusyuk uh, menyebut uh, uh, doa doa yang baik-baik zikir yang baik-baik yang, di, yang dianjurkan oleh Rasulullah saw antaranya yang mana zikir yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbaik pada hari Arafah antaranya ah ha? <tuh> uh, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir tiada tuhan selain Allah dia yang maha esa tiada sekutu baginya ha? baginya segala kerajaan dan baginya segala pujian dan dia maha kuasa atas segala sesuatu maka zikir tu ha, kena baca banyak-banyak oleh jemaah kita kita pun sama walaupun kita tidak berukuf ketika ini boleh kita baca zikir zikir yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sangat baik sangat bagus yang dianjurkan oleh Rasulullah selain doa-doa selain taubat kita kepada Allah mencapai ketulusan keikhlasan yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah antaranya zikir-zikir tersebut yang memberi makna yang sangat tinggi kepada kita kekuasaan mutlak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Zikir ini sangat mustajab al-din hmm. memberikan kesan yang mendalam pada kita dalam memperbaiki iman, memperbaiki hidup kita. Hidup kita di kini tok dan akan datang yang lepas tu bih. Salah berlalu lah Din kan Ya ha, InsyaAllah Allah, Allah Ta'ala hapuskan Dengan taubat kita tadi Dosa-dosa yang telah lalu ha, Kita akan jadi seperti kain putih InsyaAllah itu yang disebut oleh Rasulullah SAW Wasallam wang Lepas mengajarkan haji itu Jadi okay. Um. so, uh, Kita dah pun berada di penghujung Segmen Duyufur Rahman Untuk yeah. minggu itu Ustazah uh, uh, Mungkin Ustazah boleh uraikan Sedikit sebanyak berkenaan dengan Mesej utama Hari Arafah ya. Untuk Rakyat Malaysia. Ya, uh, Alhamdulillah, Aldin, terima kasih. Mesej utama kita sampai ke penghargaan tu. Ha? hari Arafah tu adalah penghargaan terhadap keberkatan dan ke, keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Pentingnya hari Arafah tu pada kehidupan kita, pada iman kita terutamanya kita nak menyentuh kehidupan kita tu yang memberi perubahan kita hidup kita akan datang terutamanya bagi jemaah haji bilanya balik daripada haji dan kita juga terasa sangat mana hari Arafah tu kita berpuasa contohnya pada hari itu pada 9 Zulhijjah insyaallah hmm. bagi yang dapat berpuasa jadi uh, tu lah mesej utama hari Arafah keberkatan pengampunan Allah hmm. yang mana pengampunan dosa-dosa kita daripada Allah Subhanahu wa taala kita manfaatkan sepenuhnya tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita kita manfaatkan sepenuhnya kasih sayang Allah tu kita ambil kita rugi kita si ambil sesungguh-sungguhnya pada hari tersebut nah ha? untuk sama ada daripada jemaah haji kita di Tanah Suci yang sedang mukuf di Arafah ataupun kita yang tidak mengerjakan haji ini yang berada di Tanah Air uh, pada hari uh, 9 Zulhijjah ini. Ya. Hmm, ambillah kesempatan. Sebab kita perlu ingat, uh, walaupun kita asyik pergi untuk mengerjakan haji, uh, tapi apa kata kita ambil kesempatan untuk berdoa, untuk minta diampunkan dosa. Sebab kita perlu ingat bahawa kita tak sentiasa bergelumang dengan dosa. Betul. Uh, dosa besar kita nampak. Dosa kecil yang eh, kita si nampak. Aa. Kita si tahu apa bola kita dan benda yang boleh berdosa. Kadang-kadang kita saya nak menjawab ustazah pun tiba-tiba mm -hmm. ada salah satu perkataan membuat kalau ustazah kecil hati. Tapi ustazah <laughs> si padahal <laughs> dengan saya, saya pun berdosa. Ah dosa kecil jadi saya minta maaf ustazah. Sama-sama. <laughs> minta maaf juga. <laughs> Alright, apa pun kita nak ucapkan sekali lagi uh, jutaan terima kasih kita kepada ustazah Hajar Rogaya, uh, pegawai hal ehwal Islam di Jabatan Agama Islam Sarawak dan juga pemimpin ibadah haji tanah air dan tanah suci di atas kesudian untuk bersama kita untuk yeah. berkongsikan berkenaan dengan haji yeah. adalah Arafah. Ya, yeah. terima kasih uh, juga Aldi kan? dan penonton kita dan pendengar kita lah. Yes, uh. betul dan sekiranya anda nak tahu berkenaan dengan uh, perkembangan semasa, uh, wakil kami ada berada di tanah suci, uh, orang boleh nanggap video-video yang akan kita kongsikan dari masa ke semasa dan jangan lupa bila nanggap segmen Dewi Furrahman, bila kita nanga uh, wakil kita ada berkongsikan video apabila berada di tanah suci, jangan lupa untuk like, komen dan share ya okay, okey so sampai di situ aja ustazah apa yeah. lagi ke kelak insyaallah insyaallah heem mm -hmm. dan mm -hmm. terima kasih kepada anda yang dah menonton uh, dan dah mendengar apa-apa pun terus kekal bersama kami untuk segmen diruf Rahman dibawakan oleh Lembaga Tabung Haji dan Cats saya Arif Larik toh bolok